Soalannya, mengapa masih ada sifat jahiliah di kalangan orang Islam? Jawapannya, sebab sifat baik dan sifat buruk ni akan ada daripada awal terciptanya dunia sampai ke hari kiamat. Kalau kita tengok dalam Quran, dalam nasihat-nasihat Nabi, dalam hadis, inilah perkara yang diberikan nasihat. Jangan ada sifat munafik, jangan ada sifat fasik. Kalau nasihat ni jangan, maksudnya adalah tu. Maksudnya akan ada. Dan dalam satu hadis yang sahih, Nabi sebut sifat jahiliah yang takkan hilang daripada umat kami, umat kita, umat Nabi Muhammad, ialah di antaranya ialah mengagungkan bangsa sendiri dan merendahkan bangsa orang lain. Wallahu a'lam.